وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dapat juga masuk malam ni, pukul 9 malam. Saya mengalu-alukan pada sahabat yang masuk. Terima kasih yang sudi mendengarnya. Walaupun bagaimanapun recording ni tuan-tuan boleh mendengar selepas record ni, insyaAllah. Yang mana dapat masuk, minta tolong share kepada sahabat-sahabat kita di luar sana. Mudah-mudahan mereka boleh sama-sama boleh mengikuti perkembangan perbincangan kita hari ini. Dan hari ini seperti yang tuan-tuan maklum, saya akan bercakap berhubung dengan tajuk social emotional coaching. Dengan perkataan itu sendiri pun telah menggambarkan bahawa sentuhan-sentuhan terhadap social emotional itu merupakan satu orang kata fokus. Di samping itu, fokusnya dia, fokus pada social emotional pun juga kadang-kadang melibatkan dengan cara kita berfikir atau cognitive development. Dia selari dan seganding dengan keadaan dan suasana yang tertentu, sama ada sedar ataupun tak sedar, dua elemen itu selalu kita guna pakai. Alhamdulillah, bagi sahabat-sahabat yang masuk, saya ucapkan terima kasih. Nanti saya akan jemput, kita ada juga tetamu hari ini, 2 orang. Satu daripada Malaysia, satu dari luar negara. InsyaAllah daripada negara jiran kita. Dan tajuk yang saya katakan tadi kepada tuan-tuan dan puan-puan ini semua, menceritakan bagaimana kita mengetahui dia melibatkan elemen-elemen of leadership coaching, dan juga dia menyentuh tentang elemen-elemen apa yang dikatakan social, emotional dan kognitif, dan juga tips on listening dan macam mana nak improvise. Kita kadang-kadang kita panggil double listening, ataupun kita listen what's not been said. Dan bila kita double listening tu, dia ada beberapa kaedah yang membantu seseorang dapat memahami dengan lebih mendalam. Sebab dengan mengetahui cara-cara sedemikian, maka membantu seseorang itu dapat memahami dengan lebih jelas lagi. Okey. Okey, kita insyaAllah kita hanya tetamu pun ada, tetapi macam biasa saya akan buat sikit keterangan apa yang akan saya sampaikan di malam ni, sebab apa yang saya sebut ni semua merupakan sesuatu yang menggambarkan keseluruhan, ya. Sementara tu saya ingin ucapkan selamat datang kepada tetamu kita, Saudara Abdul Razak, itu seorang coach, mentor, dan juga Puan Zubaidah. Ya, selamat datang Puan Zubaidah. Ni Firas ni, siapa dia Firas? Puan Zubaidah? Firas siapa dia? Ada tak ada, ni saya punya ni. You punya juga, Firas. Okey, you punya ke? Ya, satu je. Oh, okey. Firas ni siapa dia? Firas tu rakan di IB, Genting. Okey, saya akan masukkan. Terima kasih. You kena beritahu kan? Okey, selamat datang juga pada saudara Firas. Daripada Institut. Ketua Jabatan Coaching Mentoring di IB. Ya, selamat datang Firas kepada saya Syakir Mustafa, FB Live. Selamat datang Cik Firas daripada Institut Aminuddin Baki di Cameron Highland, di Genting Highland. Ya, selamat datang Cik Firas. Terima kasih Cik Razak maklumkan. Sementara ini saya akan buat sedikit pengenalan dalam penyampaian saya. Dan kita ada 3 area ini. Saya akan cakap keseluruhan berhubung dengan social emotional, macam mana dia hubungkan dengan ada kognitif dan sebagainya, dan juga kita akan bincang sentuhan-sentuhan yang kita buat di dalam perbincangan di dalam social emotional. Dan memang ini semua menyentuh tentang apa yang kita katakan leadership. Dia merupakan kepimpinan, leadership quality. Sebab Allah kata kita jadikan manusia pemimpin di muka bumi. Memang kita sudah ada tutu yang diberikan oleh Allah SWT, sama ada kita sedar ataupun kita tak sedar. Ya. Yang ketiga, saya akan buat sikit pencerahan
Dan masuk ke hujung keempat dan ketiga dan keempat tu ialah perbincangan yang kita punya tetamu, ya, iaitu dengan Saudara Abdul Razak, former Head of Coaching Mentoring juga daripada AIB, dan bersama Cik Firas, Head of Coaching Mentoring di Genting Highland, AIB Genting Highland. Selamat datang. Dan juga Puan Zubaidah, seorang profesional dan juga founder dan co-founder kepada Badan Kebajikan Singapura yang menyelaras 3 country di Asia country, iaitu Malaysia, Indonesia, dan juga lagi satu benar Brunei, ya, Puan Zubaidah. 3 negeri. Okey. Nah, kita berbalik apa yang saya nak sentuh hari ini, tuan-tuan dan puan-puan. Seringkali kita bila kita berbual, ya, dengan seseorang, kita fokus hanya kepada apa yang dia bercakap. Dari situ kita bertanya, betul? Right. Tetapi yang saya nak bawa sini, bukan saja sekadar kita mendengar apa yang disampaikan ataupun utterance yang disampaikan, tapi kita mendengar dia punya structure. Dari mana datangnya perkataan itu? Dengan arti kata, adakah dari segi bentuk sosial, emosional ataupun kognitif? Dan kalau dalam bentuk social emotional, dia terdapat 5 peringkat yang melibatkan sampai dipanggil transformational mind, self-altering mind dan socialized mind sebagainya. Itu merupakan kita mengetahui the background of the person. Sama juga macam andragogi dan pedagogi. Dan memang tak boleh lari pada kenyataan benda yang saya sebut tadi. Dan seterusnya, bila kita menyentuh tentang social emotional ni, itulah sesuatu seringkali setengah orang bercakap dia melibatkan how I see the world. Macam mana saya melihat sesuatu dari pandangan kita. Begitu juga kalau kita berjumpa seseorang sama ada berjawatan tinggi ataupun rendah, tetapi berkemampuan menyebut sesuatu yang seringkali apa yang kita sampaikan mungkin dia tak berminat untuk mendengar. Tapi dia keep on telling us, dia kata, saya dah buat ni, saya dah buat ni. Dia bercerita kepada kita. Dan sedangkan kamu belum tentu dan sebagainya. Itu mencorakkan sesuatu makna yang kita boleh mengetahui. Maka di situlah cara kita menyampaikan soalan yang boleh mengeluarkan sesuatu yang terbeku seseorang itu dalam sudut pendengaran atau sudut perbualan. Maka di sini letaknya, bila dia menyebut sebagian, dia menyentuh bidang-bidang daripada dia punya world view dia. Dia melihat sesuatu from dia punya personal world view. Setengah orang dia tak don't care about other people punya world view. As long as my world view is okay, but it is not with my world view, maka sesuatu yang dia rasa tak selesa. Begitu juga kalau kita nak cakap dengan seseorang yang jadi paman dan sebagainya, itulah keadaan yang semula jadi. Itu merupakan perbualan yang selalu kita dengar. Dan setengah orang bercakap pula, dia berkata dia buat sesuatu walaupun dia buat sesuatu tu bagus, tetapi kalau orang ramai rasa tak bagus, dia tukar pendirian dia kepada pendapat orang ramai. Jadi itu pun ada satu kaedah juga untuk kita mendengar. Jadi rupanya satu je, kita juga dilatih bagaimana mendengar sebagai manusia. Bukan sekadar kita mendengar orang tanya saja. Maka kita jam. Kalau kita pakai guru pun bagus, tapi kalau kita mendengar yang tinggi, guru itulah sebaik-baik also generic model yang boleh dipakai. Dan seterusnya begitu juga, seringkali kita dengar perbualan, kita rasa kita dah satisfied dah. Kita menjalankan sesuatu dan kita rasa kita dapat goal dan klien kita mendapat goal. Tetapi sebaliknya, apabila kita cek balik, dia tak boleh melaksanakan apa yang dia setuju nak laksanakan. Sebab GROW, goal, reality, option dan action taken ataupun action, dia dalam perbualan tu beberapa sentuhan-sentuhan kita mungkin tak mencukupi. Sebab itu selepas guru dia ikut dengan FAST, fast. F tu frequently. Sebab tu kita nak bertukar kepada taking action. Ini saya akan terang later. Bagaimana bila kita push dia, insyaAllah dia boleh buat. Bukan kita nak dia nak buat. Tapi takes time kalau kita nak melatih. Iaitu frequently benda yang dia sebut yang kita dapat mendengar. Itulah kadang-kadang merupakan sesuatu halangan pada dia. Yang kedua, apa satu yang kita anggapkan bahawa sesuatu dia rasa dia kena selesai, dapat clear sebab mungkin. Tapi kita tak faham nak menyetujkan benda tu. Lepas tu S ni orang kata kerjasama, relationship dan sebagainya. Dan T, itulah yang mana kita kena menyatakan benda yang dia cakap tadi jadi sesuatu yang kita boleh sentuh dan dikeluarkan secara verbal. Maka dari situlah dia akan melakukan tugasan tanpa dia sedari, consciously dia akan buat.
Ini merupakan sentuhan sahaja. Jadi bila kita sebut misalnya Mr. A sebut how I work dan bersama dengan sekian-sekian dan saya mengikut perintah, itu merupakan dalam satu kaedah penyampaian yang sering katakan orang dalam socialized mind, iaitu kadang-kadang bagi dia tak perlu tapi community itu perlu. Sebab salah satunya SOP. SOP itu merupakan sesuatu yang terpenting. Walaupun kita suka tapi SOP tak membenarkan kita tak melaksanakan. Tetapi bagaimana kita nak mengatasinya dengan mengetahui ciri-ciri tertentu. Maka di sinilah teknik-teknik yang kita menyebabkan bagaimana nak meningkat lagi perbincangan kita dengan ramai dan sebagainya. Dan seterusnya kita akan mendengar sering kali orang bercakap, saya dah kos semua dan sebagainya. Tetapi keadaan itu tak berubah sebab apa yang kita lakukan ialah kita bertanya soalan sesuatu yang dia dah tahu. Jawapannya pun dia tahu. Tetapi cara jawapannya bagi tidak ada berlaku tambahan nilai apa yang perlu dilaksanakan. Itu menyebutkan kata social emotional. Bila mengatakan social emotional ialah hubungan kait antara kita dengan lain. Iaitu pandangan daripada sudut pandangan kita. Yang menggunakan kognitif melihat satu what happen outside there. Menggunakan tool pemikiran. Salah satunya logical thinking. Jadi kita nak mengasasi kepada logical thinking daripada monolog kepada dialog. Daripada monolog kepada dialogical. Dan nak ubahkan pada bentuk yang boleh berinteraksi itulah dengan teknik-teknik tentu. Oleh sebab hari ini saya rasa permulaan saya akan sentuh benda-benda macam ni dan saya akan bawa dalam perbincangan saya nanti dengan sahabat-sahabat kita di sini. Jadi saya ingat saya nak pergi kepada sahabat-sahabat kita. Selamat datang Cik Razak, Cik Zubaidah dan Cik Firas. Cik Razak, tolong kenal diri sikit. Short one Cik Razak, tolong buka gambar bagi dia orang tengok wajah-wajah Cik Firas, Puan Zubaidah dan Cik Razak. Sila Cik Razak. Ya, Assalamualaikum. Terima kasih Dr. Syakir. Okey, jadi saya Abdul Razak, pesara lah sebelum ini bertugas di Institut Amidin Baki dalam jabatan coaching mentoring. Jadi dengan Dr. Syakir sebenarnya antara yang terawal dululah saya belajar tentang coaching 7-8 tahun dahululah. Jadi banyak perkara yang sebenarnya saya dapat terutama mungkin Dr. Syakir nanti boleh menyentuhlah tentang social emotional ni. Apabila kalau kita face to face senang, kita nampak dari segi body language dan sebagainya. Bagaimana pula kalau kita nak tip yang paling mudah lah apabila kita laksanakan sesi coaching dalam bentuk e-coaching ataupun online coaching dan sebagainya. Sebab social emotional ni satu perkara yang amat penting dalam nak melihat sejauh mana perbualan kita tadi sesuatu yang memberi makna lah. Jadi mungkin nanti bolehlah bagi tip lah paling mudah yang simple apabila sesi coaching itu berlangsung sama ada secara dalam video. Apabila kita coach dalam video dan sebagainya menggunakan video, mungkin separuh badan saja yang nampak ni. Dapat react, kita nampak dia punya keseluruhan body language. Ada kala pun pengalaman saya, ada kala bila melakukan sesi coaching tersebut dalam keadaan menggunakan suara saja, telefon saja. Ataupun dalam ada masa menggunakan orang kata ni tulisan-tulisan saja melalui email dan WhatsApp dan sebagainya. Jadi itu sikit banyak diri saya lah. Alhamdulillah. Terima kasih. Ini juga kita akan sentuh macam mana kalau kita buat perbualan melalui e-coaching atau melalui WhatsApp atau melalui Zoom ataupun seringkali kita melalui WhatsApp dan sebagainya. Ada beberapa benda yang kita kena sentuh sebelum sesuatu yang kita buat tu boleh kita lanjutkan. Jadi kita akan sentuh benda tu. Jadi untuk pergi ke situ kita minta lah Puan Zubaidah. Sila Puan Zubaidah. Terang sikit dia punya background dan cerita sikit daripada you berada bagaimana you pelajari coaching dan sebagainya. Sila.
Okey, Tuan Zubaidah. terima kasih doktor kerana sudi jemput saya dalam FB Live doktor ni. Ya, insyaAllah. Saya ucapkan terima kasihlah kepada Tuhan kerana bagi saya berjumpa dengan doktor. Dengan kaedah ni saya dapat membantu lagi lebih ramai lah, khusus pelajar-pelajar yang kami bantulah kan. Saya mencetuskan satu rumah kebajikan di Johor Alhamdulillah. dan kami membantu anak-anak yatim dan hasnaf lah. Ya. Semasa pandemik ni memanglah kita banyak terhad gerakan kan. Jadi kita banyak membantu melalui Zoom dan sebagainya lah. Jadi dengan kaedah-kaedah yang doktor input kat kita ni, kita lebih nampak lah, lebih terbuka. Macam mind kita ni dalam shell sebenarnya, tapi bila dicongkel rupanya kita lebih perlu belajar kaedah-kaedah coaching ni sebenarnya. They are very seni, art of coaching actually. So I ucap terima kasih lah kepada doktor kan kerana sudi mimpin kita lah kan. InsyaAllah. So insyaAllah we'll be following up lah dengan doktor. Terima InsyaAllah. kasih. Thank you very Terima much. kasih, Puan. Ya, sila Cik Fairuz, Mr. Fairuz, sila perkenal diri. Ya, selamat datang Cik Fairuz. Okay, selamat malam doktor. Selamat malam juga diucapkan kepada Tuan Haji Razak dan juga yang lain semua. Okay, saya Encik P. Raja daripada Institut Amirul Baqi, Cawangan Genting Highland. Okay, berkhidmat sebagai trainer, juga bersandar kepada jabatan coaching dan mentoring. Bila saya tengok tajuk ni memang satu yang menarik, social emotional kan. Jadi harapan saya memang sebab daripada pengalaman saya bila saya yang baru-baru ni bersembang dengan beberapa orang yang pegawai PPD berkaitan dengan yang emosional, saya nampak macam mereka tak dapat menstabilkan emosional apabila berhadapan dengan coaching. Sebab mereka, saya nampak macam mereka tak ada kesabaran, kemudian macam dia mengharapkan satu yang changes yang drastic, kemudian tak dapat match dengan dia punya emotional dengan emotional coaching itu. Jadi macam sometimes mereka macam cepat dia give up, macam dia tak dapat adapt diri dia untuk meneruskan proses coaching ini. Macam dia nak nak berhenti sesi coaching itu ataupun dia nak pass kepada orang lain. Jadi saya harap yang saya boleh dapat tips daripada sini doktor. Okay, terima kasih doktor, itu saja. Terima kasih Cik Firas menyatakan suatu realiti. Sebab tu kita kena latih, sebab emotional coach tu sendiri dengan emotional coaching di depan kita. Kadang-kadang coach tu lebih nervous daripada coaching. Yang kedua, kadang-kadang bila berlaku sedemikian mata kita punya listening skill dan sebagainya switch off kadang-kadang. Jadi ada cara untuk mengatasinya. Memang berlaku. Sebab tu kita latih kita punya partisipan yang begitu, mungkin Cikgu Razak pernah lalui, Dr. Puan Zubaidah daripada Puan Zubaidah yang seorang profesional dalam terapi dan sebagainya, how they use that. Tetapi dia sendiri dapat mengetahui hasil apa yang dia pelajari daripada sini. Misalnya seperti yang Cik Firas menyatakan itu adalah realiti. Sebab tu kita nak melatih coach pertama, how to take care of yourself. Itu dia. How to take care of yourself. How to keep your distance. This distance tu bukan saja physical distance kita dengan dia. Internal space. How we keep the distance. Kataan di kalang kepala kita yang sering kali bercakap. Bila kita duduk dengar klien kita bercakap, kita bercakap dalam kepala kita. Itu merupakan internalized others. Perlu dilatih. Dan memang betul Cik Fairuz bawa tu, insyaAllah kita akan pergi pada detail dan ni. Jadi kita dah sampai satu peringkat yang mana saya minta dulu Cik Razak share sikit. Cik Razak tersebut memang tambah pula kalau face dengan face begitu, bagaimana pula kalau kita buat dengan telefon, lepas itu dengan email, dengan Zoom, dengan WhatsApp, maka kita perlu mendapat clearance tuan-tuan dan puan-puan. Apa yang perlu kita lakukan sebelum kita buat melaksanakan benda tu? Kita akan latih. Supaya sebelum dia nak telefon kita tu, kita kena tahu keadaan dia dan sebagainya. Sebenarnya salah satu bila dia hantar kita mesej dalam WhatsApp, tuan saya ada isu sebenarnya. Semua orang terus bagi soalan dan jawapan. The first step to know where are you. Tak pernah kita ada latih. Sebab tu kita akan latih. Jangan-jangan dia cakap kita atas motorbike. Kita tak tahu dalam tokar dan sebagainya. Itu sesuatu yang kita latih merupakan ada etik-etik dia. Jadi buat permulaan ni Cik Razak, ada apa-apa lagi Cik Razak yang Cik Razak rasa nak timbulkan sebagai satu pembuka dan kita berkembang dari situ. Sila Cik Razak.
Belum ada idea lagi, Doktor. Okey. Doktor teruskan. Ya, saya teruskan sama dengan Puan Zubaidah. Cuba Puan Zubaidah relate sikit kepada saya. Apa hasil Tuan Zubaidah mengetahui sedikit sebanyak tentang apa kita kata dengan social emotional ni. Apa yang membantu Puan Zubaidah di dalam melaksanakan you punya tugas, sama ada meeting biasa ataupun buat coaching. Saya tak tahu sama ada Puan Zubaidah ada apa tidak. Kalau Puan Zubaidah tak ada lagi, tak apa, saya akan teruskan perbincangan apa yang dibawakan Cik Fairaz tadi. Ya, memang nervous tu, sebab tu kita kena latih kita punya coach to reach a certain numbers of coaching hours. Dan kalau seorang coach tu dah reach certain hours of coaching hours, tetapi dia perlu di mentor. Dan banyak orang buat 100-200 pun, kalau kita tidak ada mentor, maka kita duduk tahap lama juga. The only thing that kita tend to be, orang kata reuse balik apa yang kita buat. Maksud dia the same question dan sebagainya. Kita punya pendengaran bukan tertumpu kepada orang cakap depan kita, tetapi kita bertumpu di pemikiran kita dengan soalan-soalan yang telah terpahat di kepala dan kadang-kadang tak relevan kepada orang di depan. Bila berhubung dengan social emotional, salah satunya adalah how my relationship with my client. In that way, what I'm saying that kadang-kadang kita terlalu sibuk memikir, kita tak mendengar apa yang klien cakap. Sebab tu kita terlepas pandang. Dan yang kedua, bagaimana kita tak mengurangkan benda tu berlaku. Salah satu penyakitnya ialah how kita fokus di dalam coaching. What to focus, how to focus and where to focus. Jadi fokus ni melibat beberapa aktiviti. Pertama sekali fokus intention dan yang kedua fokus of attention. Apabila dilahirkan matlamatnya, maka kalangan matlamat itu mesti dikupas dengan sebaik yang boleh. Kalau ada teknik, kita akan terangkan bagaimana kita guna teknik SMART tu. SMART, memudahkan supaya seseorang boleh mengupas matlamat yang dah bincang itu menuju kepada realiti. Because sesuatu yang lahir pada mulut seseorang, dia merupakan words are internally generated mirage. Perkataan adalah hasil yang keluar daripada nurhani kita. Itu makna dia perkataan. Sebab tu words create reality. Apabila seseorang menyebutkan sesuatu yang tidak ada diwujudkan, maka hasil penciptaan mulut tu, maka keluar perkataan. Perkataan itu kadang-kadang merupakan reality. Dan reality ini ada satu penerangan juga nanti akan saya terang. Yang kedua, bila sebutkan social emotional ialah sesuatu seorang tu dia cakap mengikut pandangan dia. Dia tak boleh tengok pandangan orang lain. Kalau orang macam tu, kita tak boleh coach. Tetapi ada teknik nak cakap supaya dia lebih terbuka. Yang satu lagi, seseorang yang dia buat sesuatu tetapi dia mengikut pandangan community ataupun dia terpaksa ikut SOP. Maka di sini pun kita terang bagaimana dia boleh mengatasi keadaan demikian. Itu merupakan peringkat yang kedua dalam social emotional. Because kita subject to the social force. Cara kita bekerja, sebab itu subject to kita punya community. Subject to kita punya standard operating procedure. Standard to kita kepada kita punya culture. Itu tahap yang kedua dalam social emotional. Tahap yang ketiga dalam social emotional, apabila seseorang cakap satu, mungkin dia tak apa setuju dengan pendapat kita, doesn't mean kata dia tak mau mendengar orang cakap. Tetap dia melihat sesuatu dan bercakap sesuatu atas sentuhan ilmu ataupun value yang dia pegang. Values. Macam bos-bos kita. Dia pegang pada satu values. So dia melihat sesuatu daripada value yang tertentu. Itu susah kita nak quote. Sebab tu kita kena latih. Macam saya insyaAllah, saya boleh latih. Sebab orang macam ni, sesuatu that is not within dia punya value, dia tak terima. Because dia uphold dia punya integrity. Yang kelima, tapi semua ini semua tuan-tuan dan sentuhan saja. Maklumat terperinci akan ikuti dalam kursus dan pembincangan seterusnya. Sesuatu yang orang melihat, sesuatu yang tak setuju dengan dia pun tak apa, dia mendengar itu sebagai satu input untuk kebaikan untuk dia. Bukan kata dia mendengar. Dan mungkin merupakan satu boleh membantu dia untuk menuju lebih baik lagi. Itu kata self-awareness ataupun itu kita katakan transformational mind. Yang ni yang kita nak sentuh. Dan berbalik pada Cik Firas tadi. Saya nak sentuh pada Cik Firas. Dalam perkataan yang saya sebut tadi, adakah sesuatu yang Cik Firas perlu sikit pencerahan lagi? Sila Cik Firas terangkan kepada saya supaya kita ada sikit perbualan yang boleh menguntungkan semua pihak. Sila Cik Firas. Okey Doktor,
yang berkaitan dengan yang emotional yang tadi memang saya dapat sedikit bukan sedikit, banyak juga yang yang idea yang kenapa macam tak dapat match dengan emotional kan dengan Koci. Cuma memang saya setuju dengan doktor tadi kan, yang sebab kadang-kadang kita macam dengan fixed mindset itu dengan nilai kita, jadi kita macam kadang-kadang kita macam tak dapat kawal emosional itu. Kemudian satu lagi yang saya berhadapan ialah yang bila buat training kan ataupun dengan coach ini, dia macam cepat macam tak nak teruskan sebab dia macam give up. Dia give up, kemudian dia macam dia rasa macam dia macam dengan satu pendirian ataupun apa yang dia rasa macam apa yang saya buat yang macam saya anggap macam saya kan yang yang orang tu, so macam apa yang saya buat itu macam saya betul, macam di sini saya nampak macam satu ego yang macam mendominan dia punya karakter tu, sebab itu macam tak dapat kontrol emosi dengan tak dapat match dengan emosi orang lain. So yang tu doktor. Ya, Cik Fira sebut ini adakah yang emosi coach atau emosi klien yang kita coach tu? Dua-dua doktor. Dua-dua. Oh yes. Yeah. Okey. Sebenarnya kalau keadaan sedemikian, that's where the listening skill come into the picture. Iaitu skill pendengaran. Dalam satu teknik yang sebut sekali ni, how to listen, where to listen, what to listen for. Dalam listening ni terdapat banyak cara. Satu, listen for, listen with, then listen how. All these three kind of listening ada sikit dia punya gambaran-gambaran yang perlu kita tugaskan. Sebabnya, pertama sekali, apabila seseorang menyebut sesuatu, kita kena terima apa yang disampaikan. Coach akan menerima apa yang disampaikan, sebab tu coach tanya soalan yang dipanggil clarification question. Soalan yang minta dia memperjelaskan sesuatu yang disebutkan tadi. Sebab dengan yang demikian, kita dah somehow or rather encourage dia to be motivated because dia rasa didengari. Dia rasa didengari. Setengah people, they want you to listen. So you must have a good listening skill. By doing that, you dah create the bridge, especially at the rapport stage. Yang kedua, setelah dia beri penjelasan, we have to accept yang diberikan oleh klien kepada kita tu seadanya seperti dia sampaikan kepada kita. Dia kata, we understand with what you understand, not what we understand. What we understand at this moment kita suspend dulu. Maka selepas diikuti dengan clarification question, berapa sesuatu yang dia terangkan kepada kita ada berlaku, orang kata kita boleh dengar sikit getaran, mendengar sikit sentuhan atau mendengar sikit sesuatu yang terganggu sebagainya. Itu mencerminkan keadaan dia. Maka kita kena faham dia dalam keadaan yang tak menentu. Maka dalam keadaan tak menentu, itulah memerlukan bantuan kita, intervention daripada kita nak buat. Selepas kita dah orang kata welcome dia, kita bertanya dan beri sedikit sebanyak, maka baru kita tanya sesuatu nak meningkatkan keyakinan diri dia. Sebelum kita nak pergi into detail, kita buka sesuatu lebih memudahkan dan kita biarkan dia memilih yang mana dia nak cakap. Jika we tend to direct him, then kita slightly going out of dia punya agenda. He can be on our own agenda. Itu yang kita nak terangkan. Saya harap itu pun penjelasan dan sedikit tambahan kepada Cik Firas. Terima kasih doktor. Saya nampak memang idea dekat situ. So, Alhamdulillah. Thank you doktor. Terima kasih. Ya, Puan Zubaidah, you terang sikit pengalaman you apabila you mengetahui teknik social emotional dan you telah dirasa bagaimana di-coach teknik ni, sebab tu you tak tahu berapa banyak sesuatu yang boleh membantu you untuk lebih berlaku keselesaan dan memudahkan membuka minda you mencari solution. Because sebenarnya coaching kata to help the client to find the solution. Tetapi di sebaliknya, we help the client to find the solution. We never find that solution. It is the client that is looking for the solution. Jadi kita tak boleh pandai-pandai nak bagi kat dia jawapan. Sebab isu yang sama, jawapan berbeza mengikut kemampuan seseorang. Ada sudut tu. Puan Zubaidah, can you share to me a bit? Dalam pengalaman you
yang you pernah lalui. Sila yang berbagai Puan Zubaidah. Okay, terima kasih Doktor. So far for a few days that I have a course with you on our coaching system, I feel that selama ni kita just dengar sambil lalu je. We didn't really focus what are the sentence given to us, you see. Then when we were taught, when we were coached by our coacher, how to go further to see the emotional of the social emotional of what we talk about. Contoh a sentence be given, rupanya banyak benda yang tersirat that we never dig up and check and see. We just main sambul samdol je kalau Melayu cakap. But rupanya the seni-seni atau the arts that we never go through. So in our case, even we do therapies, we do counselling also, but we still have to know this seni-seni bercakap sebenarnya with our client, or with our coaches or what. So thank you again for Dr. Shakir Muhammad that coach us lah. So jangan bosan-bosan untuk mendidik kita lah. InsyaAllah. Okay, terima kasih. Okay, sila Cikgu Razak. Kita jumpa Cikgu Razak. Cikgu share sikit dan bagi sikit pencerahan dan area mana yang perlu Cikgu suka kita bincang. Kita ada 3 orang termasuk Cik Birah dan Puan Zubaidah. Semua ni lah pakar lah bidang masing-masing termasuk Cik Razak. Sila Cik Razak. Okey, baik. Apabila kita melaksanakan sesi coaching, terutamanya apabila saya sekarang agak tak jumpa lah, tidak melaksanakan secara face to face, dan saya kira paling banyak berlaku dalam keadaan yang bukan dalam bentuk lebih kepada telefon, lebih kepada WhatsApp, lebih kepada email. Sejauh mana agaknya kebolehpercayaan kita terhadap ikon-ikon emosi. Ikon dalam WhatsApp dan sebagainya, dalam kita nak membaca emosi kita punya klien dan sebagainya. Agaknya sejauh mana agaknya kita, sebab kadang-kadang tu kita dia ada kelebihan juga apabila kita melaksanakan e-coaching, cuma kita nak melihat dari segi social emosi tadi, emosional tadi, sebab itu penting juga sama ada apa yang dicakap tadi betul-betul daripada hati dia dan sebagainya. Okey, di situ saya nampak sedikit pandangan doktor lah. Apabila kita menggunakan ikon-ikon, smiley, ikon-ikon marah dan sebagainya, adakah itu sebenarnya boleh kita melihat kepada emosi masing-masing tersebut? Okey, soalan Cik Razak tanya tu very relevant, and terima kasih for bring up this issue. Sebab terdapat beberapa sentuhan yang disebut oleh Cikgu Razak tadi merupakan realiti apabila menjalankan e-coaching. Sebab bila menyentuh tentang social emotional ni, pertama kali kita nak memahami keadaan seseorang yang cakap kita tu, iaitu keadaan dia. Mungkin bila kita bagi segala gambaran dan sebagainya dalam bentuk itu, dia boleh, tetapi sentuhan dia tu terhadap kita at that moment. Because dalam coaching dia kira moment to moment. The moment dia in a position yang kita coach dengan dia itulah engage dengan kita. Sekiranya klien yang kita buat tu dia fully engaged, daripada fully engaged, adapt dengan kita, maka mudah kita bercakap. Sebab salah satu difficulty leader tugas dia ialah macam mana nak buat orang bawah dia engage dengan dia, memahami dia dan sebagainya. Yang kedua, Cikgu Razak tanya macam mana kita nak tahu sama ada kita buat secara tak langsung, Cikgu sebut cakap ni yang saya faham kan, bahawa yang kita sampaikan dan tujuan kita coach dengan dia tu bersesuaian dengan keadaan dia. Sama ada dengan e-commerce tu patut kita pakai yang kita emoji dan sebagainya, gambaran tu boleh bantu. Itu merupakan bantuan luaran. Bagus. Tetapi kita nak tahu keadaan dalaman dia, hasil daripada sebutan penyampaian yang dia laksanakan. Tetapi kalau tuan-tuan yang belajar dalam penulisan, apabila dia jawab dalam WhatsApp,
Sebab sering kali saya akan bertanya balik perkataan, walaupun bahasaan tu perkataan kebiasaan. Macam dia kata, saya suka sangat menjalankan tugas-tugas yang begini. Tapi tugas-tugas begini saya tak apa suka. Tentu orang tanya, tugas yang you suka tu bagus. Betul. So kita tanya, you tell me more about bagaimana tugas yang you buat tu you suka. Apa yang dia buat. Soalan pertama kita tanya kat dia, cuba you terangkan kat saya bagaimana perkataan yang maksud you gunakan suka. Contoh kepada saya. Maka kita dah mula menanya sesuatu yang ada dalaman pada diri dia. Lepas dia cerita tu, kadang-kadang dia kata, orang putih, how does you look like where you like something? Bagaimana you nampak sesuatu yang suka? Berbeza yang sesuatu yang tak suka. And then kita go to dia social emotional, go back to the limbic brain dia. Jadi jangan tak langsung orang yang pandai berpetah bercakap ni dia akan mengupas sesuatu. Tetapi bagi orang yang kurang bercakap pula, doesn't mean dia tak pandai, dia pandai. Tetapi cara penyampaian dia mungkin berbeza. Sebab tu kita kena tanya banyak soalan yang supaya dia keluarkan. Berbalik kepada Cik Razak tadi, e-coaching can be very powerful kalau kita tahu. Sebab beberapa persediaan perlu kita lakukan dulu kepada klien kita, pada coaching kita. Dia kena qualify on certain things sebelum kita nak buat pada e-coaching. Sebab etik-etik tertentu dia kena nyatakan. Sebab misalnya kalau dia pening kepala, dia tak suka ke apanya, tak usah buat coaching. Ataupun dia tak selesa, tak perlu buat. Jadi jangan dalam keadaan paksaan. Kadang-kadang kita tak tahu dengan siapa kita cakap. Biasa tuan-tuan tengok di komputer, bila tuan-tuan buat sesuatu, dia tulis tak, I am not a robot. Betul tak? I am not a robot. I am not a machine. Betul tak? Ada sebut kan? That's why they do it. So saya takut nanti coach orang tu pun orang macam robot pula maksud saya. Walaupun dia, tapi dia tak fokus. Kalau gitu pun dia buat, maka kita kena ada persediaan. Yang Cik Razak timbul tadi, benar ni praktikal Cik Razak. Sebab tu, setengah orang tu, dah kita sebaiknya kalau kita dulu biasa coaching dia dah, kita ada record dia sebagainya, dan kita tahu dia sebenarnya mudah kita nak coach dia e-coaching ni. Sebab kita tahu dia seadanya sebelum tu. Tetapi sebelum ni kalau dia bertanya kepada e-coaching, sebelum kita nak mula, sebab tu kita akan tanya dia dulu. Keadaan you macam mana sekarang? Are you prepared to be coach now? Saya selalu tanya, can we coach now? Dia kata yes, baru saya coach. Dan di sebalik pertanyaan tu menyebabkan orang tu lebih conscious. Setakat ni Cikgu Razak, does it meet to your question Cikgu? Does it mengikut kehendak soalan? Okey, boleh. Apa yang penjelasan yang Cikgu Razak yang menyentuh soalan tu? Area mana Cikgu rasa yang membantu? Yang saya sampai tadi. Apabila kita dalam menggunakan e-coaching, berdasarkan pada pengalaman saya, memang saya akan peringkat awal memang dari segi kebiasaan lah. Kebiasaan memang kita akan bertanya dari segi readiness, kesediaan dia lah untuk mesana, untuk mesanakan sesi tersebut. Dan biasanya saya akan jelaskan dulu, ulang semula bagaimana sesi tersebut akan berjalan dan sebagainya. Yes, good. Memang biasanya saya akan ulang semula, walaupun sesi kali kedua, sesi kali ketiga, memang kita akan cuba ulang balik lah. Mungkin dalam bentuk kontrak yang bukan bertulis lah, persetujuan bersama lah, untuk memastikan bahawa emosi masing-masing tadi bersedia. Of course dah tentu kalau kita memang kita dah ready lah. Kecuali kalau kita tak ready, kita takkan mungkin kita akan tangguh dan sebagainya. Tetapi biasanya kebiasaan yang saya lalui juga, sebab terutama apabila kita coach kepada pemimpin-pemimpin yang tertinggi lah. Komitmen kita memang tak menentu, dan sebab itu bagusnya mereka ini kesediaan mereka untuk mengubah tarikh walaupun bukan waktu kerja sebenarnya. Jadi sebab itulah memang dari segi sosial emosi ini memang sangat satu yang amat penting lah, terutama dari segi memulakan sesi kita. Begitu juga semasa kita menjalankan sesi tersebut, kita kena tengok juga. Kadang-kadang pengalaman saya juga,
apabila kita merungkai kepada realiti, mencari root cause dan sebagainya, kadang-kadang tu isu-isu yang timbul tu menyebabkan emosi dia pada masa itu berubah. Bila kita bertanya dan sebagainya, maka ada setengah tu dia perkara tiba-tiba dia boleh berubah. Jadi agaknya apa tips yang doktor buat apabila perubahan pada emosi tersebut berlaku semasa sesi tersebut? Macam tadi kita lihat sebelum sesi kita dah boleh pastikan dia bersedia ataupun tidak. Banyak ada kes juga apabila dalam keadaan sesi, dalam semasa sesi tersebut akan berlaku perubahan dia punya emosi dia. Bila kita cungkil, kita probing dan sebagainya. Alhamdulillah, terima kasih. 3 benda yang Cikgu Razak cakap saya ingat. Satu, apa suasana dia, tip yang boleh membantu kita tahu bahawa berlaku perubahan pada dia. Yang kedua, Cikgu Razak menyentuh pasal pemimpin, pemimpin. Dan yang ketiga, Cikgu Razak cerita pengalaman Cikgu lalui itu cukup berguna Cikgu. Yang pemimpin tu saya akan tahu lagi, tapi saya akan bagi soalan tu kepada Puan Zubaidah. Tetapi saya nak menyentuh tentang perubahan apa yang berlaku pada seseorang tu, macam mana kita nak detect. Sebenarnya kita tak detect, dia yang memberi kepada kita. Sebenarnya klien tu menyampaikan kepada kita. Sebab tu kita kena berlatih, diberi latihan. Cikgu Razak bertanya is very practical question. Because terkadang-kadang kita boleh dengar seseorang yang tadi permulaan dia cakap dia tonation dia lain, toward the middle lain, toward tengah hujung-hujung lagi lain. Maka situlah berlakunya orang kata gambaran. Sebab tu kita kata saya mendengar cara cik menyampai ni, cik adakah dalam keadaan yang sedemikian? Dia akan cerita, saya rasa lebih selesa. Dia akan maklum pada kita. Daripada mula-mula tadi, saya rasa confused. Dan mungkin saya minta Hajah Zubaidah terang sikit pengalaman yang you lalui. Macam mana mula-mula sebelum tu. Misalnya you milih matlamat dan sesuatu, lepas tu you perbetul balik matlamat tu. Apa kaedah yang you lalui menyebabkan you ada perasaan tu? Cerita sikit macam mana yang so that menyentuh kata perubahan emosi dan pemikiran you tadi. Menyentuh juga soalan yang Cikgu Razak tanya. Sila Puan Hajah. Sedikitlah pengalaman sendirilah bila di coach oleh our coacher ni. I merasakan because I have student contoh. I need to perbaiki student contoh kan, because my student is from different background kan. So I have with me my board of directors and few other staff like warden dan sebagainya, helping running the home. So bila I was coached by our coacher, sekali my mind come out to, why not we coach, we make the coacher coach ourselves, because if we were going to coach the children but we never change, so the children change for what? We have to change first, so Allah will just change the children. So that's automatically my mind change. Not say I want to change, but suddenly when our coacher tanya kan, which one you focus antara student dengan your board kan. So I was thinking, that's the right. In Islam also we have to change ourselves. Then Allah will help us to change the rest. Kan? So that's how we change our emotional automatic lah. Dia macam tak ada disuruh pun, just that is the best way, as what our doctor say. Memang emotional ni kadang-kadang berubah juga, because kita tengah fokus student kan, but the question come suddenly, you have to change yourself, you see. So this is from Allah also lah, I believe. Doctor is a God of you, and then that's what we got the solution. If not, we don't have the solution. We don't nak fikir orang lain je kan. Sendiri pun bukan betul lagi kan. Need to be coach, need to be guide, that's what my experience lah kan. That's why we switch from the student to ourselves lah. Alhamdulillah. So thank you. Rupanya Cikgu Razak, kalau Cikgu dengar tadi apa yang disampaikan oleh Puan Zubaidah, pengalaman dia lalui menyebab dia sendiri self-discovery. Dalam coaching tu, you katakan self-discovery. Bahawa ada sesuatu yang terpenting lebih cara yang baik. Daripada kita tegur oleh dia sendiri je dah. The way, the reason yang Puan Zubaidah bagi tu betul lah. As a result of the coaching session,
as a result of very powerful question, simple yet powerful question yang ditanya oleh klien bersesuaian dengan apa yang dia melihat sesuatu. So we are sharing dia tengok sudut yang sama, kita tengok sudut yang sama daripada angle yang sama, maka kita memahaminya. Jawapan yang beri itu menyebabkan berlakunya lonjakan paradigma, dia punya fokus attention. Dia ada coaching pada budak-budak, coach tu pada dia punya pegawai dulu. Itu satu contoh. Saya harap penerangan ni sikit banyak memberi sebelasan. Terima kasih Puan Hajah dan Kepala Piras. Cikgu Razak macam mana? Okey cikgu dapat? InsyaAllah boleh. Alhamdulillah. Dan di samping itu juga saya dah Puan Zubaidah terang tadi. Puan Zubaidah telah melalui satu training yang kita akan leadership coaching in the 21st century. Ya. Okey, Cikgu Razak tadi ada sebut nak coach orang pemimpin atas ni dan sebagainya. Dia menyentuh tentang soal perkara yang ditimbulkan oleh Cikgu Razak tadi. Macam mana kupasan you terlepas you mengetahui sedikit banyak teknik coaching leadership ni. Apa yang you boleh share kepada sahabat kita di sini, kepada Cikgu Razak dan kepada Mr. Piras kita ni. Sila. Thank you Doctor for giving me a try on this. To me, pemimpin ni dia like what Encik Razak, our coach Razak say, pemimpin ni dia time dia very flexibility. Yeah. Sebenarnya mudah kita get them because dia walaupun diorang, because we have the rapport with them firstly lah kan, macam myself pun kita nak membangunkan tapi we don't change how we going to bangun, right? How we going to develop ourselves, how we want to we have socialize kan. So the main thing that ourselves lah, to me is myself. Let's say kalau kita sebagai pemimpin pemimpin ni banyak kalau kita mak ni lagi banyak watak kita we many scope lah to me kan. Jadi kita yang berkeria ada kejaya ni lagi banyak tanggungjawab but we have to adjust all this thing. To me is nothing is impossible nothing is nothing is impossible. Semua you nak atau you tak nak di coach. If you want you serve you good coach. Now right now saya got problem so because tengah nak pick and choose people to be coach it's not easy Doktor rupanya. Baru I faham yang ada tu they scared to be coach because they don't want, because they want to go further. To me they want to stagnate themselves. So kalau kita nak jadi seseorang yang very open minded we want to read ourselves and read others, so we need to be coach, we need to be guide. Sebab dalam hidup ni adalah pimpinan walaupun kita pemimpin. So without that we cannot go further. That's why Allah lantik tu kita ni adalah pemimpin di kalangan kita kan. Yes. Kita pun khalifah, kita pun duta kan, kita pun wakil kan. So we need to be coach. Coach tu kita kena ikut lah our coacher punya teknik lah. Okay, terima kasih. Very good. Cik Piras, from this perbincangan, anything come back to your mind? Anything useful to you or anything else you want to know? Tell me what useful to you now in this session. Sila Cik Piras. Cik Piras ada kah? Ada Doktor. Okey, Doktor. Tadi saya tertarik dengan apa yang berkaitan dengan powerful question kan. Okay, biasanya kita macam kita tanya soalan-soalan yang macam mencungkil. But boleh tak beri sedikit tips yang berkaitan dengan powerful questions ini? Sebab sometimes seringkali kita dengar kan bila kita kaitkan dengan yang sesi coaching ini, kita perlu berfokuskan kepada powerful questions supaya keberkesanan coaching itu. Jadi boleh bagi sedikit tips yang berkaitan dengan yang powerful question. Actually powerful question, the whole thing ni dia ada source dia. Dia ada source, dia ada pusat dia. Sebab tu saya ingat kalau you all IAB nak buat cantik, saya boleh bagi penerangan tentang nak e-coaching, tentang nak construct question. Sebenarnya coach tidak pandai mencipta soalan dengan sendiri. Coach mendengar apa yang disampaikan oleh pelanggan kepadanya dan mengetahui maklumat daripada apa yang disampaikan oleh pelanggan. Maka daripada situlah coach akan mencipta soalan. Soalan tercipta hasil penyampaian sebutan yang lahir daripada mulut klien kepada coach. Because words are internally generated mirage.
perkataan yang keluar daripada klien tu merupakan sesuatu dalam isi hati dia. Maka pendengaran yang kita mendengar tadi membantu kita mendengar apa kekuatan dia, apa dia berminat, what make he say that, apa factors yang dia sebut, semua terkeluar. Tapi itu kena belajar. Dia ada 5 benda selalu dia cakap. Satu, dia mencerita dia dalam keadaan yang bagaimana. Overall. Yang kedua, dia mencerita keselesaan dengan keadaan sebab menyebabkan dia memerlukan sesuatu. Dia menceritakan hubung kait dia dengan orang sekeliling dia dengan bos dia dengan family dia dan sebagainya. Itu adalah elemen di dalam social emotional. Bukan saja perasaan. Perasaan tercetus. Apa ada hubung kait dengan seseorang, dengan diri dia. Yang ketiga, dia menceritakan satu hubung kait, kedua konteks benda berlaku, dan dari situ dia cuba mencari sesuatu proses yang terbaru yang boleh dia tingkatkan. Maka di situlah soalan yang akan ditempu dan ditanya oleh seorang coach. Tetapi ingat tuan-tuan dan puan-puan, ini merupakan bayangan. You kena dilatih. You tak boleh nak cerita lagi. Saya cerita at least some basic what we listen for. Kadang-kadang I'm happy, I'm alright. Tetapi dalam cerita happiness dia tadi, perkataan yang digunakan tadi ada sikit doubtful pada coach. Coach akan tanya soalan tu dulu. Tadi you kata you are happy, tapi you menceritakan terkadang-kadang terdapat benda macam ni. Maka berlaku yang kita katakan dua sesuatu yang sekuen dia tak sama. Jadi kita tanya dia, cuba terang keadaan macam mana berlaku macam ni, keadaan macam mana berlaku macam ni. Macam saya tanya dekat klien kita, you nak coach student ke, you nak coach ni. Tetapi konteks tu menyebabkan kena pada waktu yang kita tanya tu, menyebab dia sendiri terasa, oh, ini sesuatu yang patut saya fokus. Maka berlakulah ubah fokus attention dia daripada coaching budak-budak pada coaching director atau pegawainya. Ataupun sesuatu yang timbul sekali, oh tadi kalau saya cakap tu tak betul lah, sepatutnya macam ni. Dia sendiri cakap. Yang kedua, cara kita paraphrase kepada dia. Paraphrasing kita membantu dia tu dengan tersendirinya mendengar perkataan kita. Oh, dia kata bukan cik, saya tak maksud macam tu. There you are. He give you the right answer. Bukan saya maksud macam tu. Oh, saya silap cakap tadi. Whatever he say is true for him because in coaching we have cakap the truth. Who's truth? Client truth. Daripada situ baru kita bawa pembentukan ke tahap yang tinggi. Dan yang ketiga, yang ni tinggi susah sikit. Iaitu dia bercakap sesuatu melihat ketiga bentuk yang dia cerita dalam penceritaannya. Satu, bukan cerita benda itu telah berlaku. Yang kedua, dia cerita hubungan dia dengan seseorang. Yang ketiga, dia menceritakan macam mana dia perlu tingkatkan sesuatu dengan tayar usaha dia satu. Bukan saja, coach akan mengumpulkan tiga-tiga benda tadi, proses, relationship dan konteks tadi dalam satu soalan yang menyebabkan berlakunya transformation pada diri dia. Itu soalan tu tinggi sangatlah. Tapi itu yang kadang-kadang dia dapat aha position. Ada semua dapat jawapan dia gelak, ada semua menangis, ada orang senyum, macam-macam gaya. Aha position dia dapat tuan-tuan dan puan-puan. Sebab berlaku keselesaan di faculty dia. Pemikiran dia. Yang saya terang tuan-tuan dan puan ni, sebab tuan-tuan dan puan ni telah menjalankan coaching. Maka keselesaan tu kita tengok kegembiraan ada di wajah dia. Kadang-kadang berlaku perubahan badan dia menggetar tuan-tuan dan puan-puan. Ada setengah macam-macam kaedah sebenarnya. Maka lagi banyak pengalaman. Selepas di course, you kena balik pergi kat master course, you bantu you balik. Kalau tidak, you tak boleh pergi ke depan. You rasa takut dah. Sebab you tak pernah lalui benda macam tu. Okay, that simple answer. Does it help you to understand about your question, Firas? Is it direct or not? Yeah, doctor. I got it. The answer. Thank Yeah, you, doctor. good. Thank you. Thank you. Yeah, anything, how do you feel Puan Zubaidah dengan Cik Razak hasil pencapakan saya tu, penyampaian saya tadi? Cuba bagi sikit, Puan Hajah dulu, kemudian ikut Cik Razak. What can you say from my short experience? Cik Razak beruntunglah dapat free coaching. Pertama. Sebab apa, bukan senang kita nak get doctor time also doctor time is very precious, you know. I teringat seorang tukang mekanik kapal bila dia datang aja bila dia repair satu kapal dengan satu ketuk besi sahaja. Yeah. So bila the engineer yang lain tak boleh buat, dia boleh buat. Tapi bila tanya harganya berapa nak dibayar, dia kata harga tungkul RM2, 2 RM contoh. Betul. Tapi harga servis dia is 9.9999. So Yeah.
dia punya service is very expensive dan dia punya alat rupanya. This what we are facing now because kita bersyukurlah Allah temukan kita pada doktor yang banyak pengalaman Jadi bila kita curah kita punya problem, I rasa satu masalah selesai already. But now I'm going to the second stage already. Yes. Tengah picking and choosing my people to sit together. It's also not easy, just as what I mentioned earlier. So I rasa Coach Razak very untunglah dapat direct coaching from our coach ni. So jangan lepaskan peluang untuk tanya lagi banyak soalan. Okay, terima kasih. Ya, terima kasih Ajar. Ya, Cikgu Razak, anything Cikgu Razak, how do you find this short talk ni, bincang kita ni? Rasanya tak ada, rasanya tak apa kot. Sebab berdasarkan kepada pengalaman-pengalaman, mungkin dalam pendidikan itu sendiri, dia banyak sudut sebenarnya dalam pendidikan. Kadang-kadang macam yang Pira kata tadi, kadang-kadang tu bila pemimpin dalam tu sendiri, bila sebab dia menceritakan tentang individu dalam organisasi dia sendirilah. Jadi sudah tentulah banyak konflik yang difficult people lah dalam organisasi itu, banyak yang terpaksa diurus dan sebagainya. Sebab itulah salah satu ciri-ciri seorang pemimpin yang hebat sebenarnya, yang bagus sebenarnya, dari segi kecerdasan emosi itu kena bagus. Kecerdasan emosi itu kena bagus. Sebab itu maknanya sudah tentu seorang pemimpin yang hebat tadi, kecerdasan emosi itu penting juga. Sesuatu yang menjadi satu senarai, satu checklist lah. Mana mungkin nak menjadi pemimpin, kecerdasan emosinya tak mudah, tak stabil dan sebagainya. Sebab itu dalam pengalaman saya bila melaksanakan coaching ni memang bila kita melaksanakan coaching ada banyak kemungkinan yang akan kita jumpa. Yang pertama, dia datang dengan masalah problem solving. Dia minta kita bantu dia menyelesaikan masalah. Kadang-kadang pengalaman saya bila dia datang jumpa tadi, dia menceritakan macam mana dia nak buat decision making. Dan yang ketiga, dengan keadaan sekarang ini, macam mana nak membuat perubahan. Jadi itu tiga perkara. Kadang-kadang tu yang paling kritikanya berkaitan dengan emosional ni, bila nak problem solving dan juga change management. Kalau decision making tak apa, mungkin dari segi teknikal je. Jadilah itulah antara yang kongsi lah. Okey, terima kasih. Kita dah cakap dekat sejam dah. Saya ingat kita dah sampai penghujung. Sebelum pergi penghujung ni, saya ingin maklumkan persediaan nak menjalankan coaching perlu dilakukan oleh seorang coach dahulu. Persediaan tu akan saya ulang in detail. Apa persediaan yang coach kena buat? Especially dalam e-commerce. Dia perlu buat persediaan. Apa persediaannya macam mana? Apa dia? Bagaimana? Di mana? Dan sebagainya. Dan bila. All this ada dalam ni. Saya akan bagilah kalau kita buat khusus dia punya maklumat-maklumat yang perlu ada sebagai persediaan. Sebab coach sendiri mesti ada perasaan confident. Macam mana Cik yang digambarkan oleh Cik Razak tadi. Setengah coach, bila nak coach pun dia berasa gementar dah. Itu pun we have to overcome that. Sebab kalau jadi macam tu, the issue tu go inside him already. Then macam mana dia nak pull it out. So sebab tu kita latih coach kita how to defend ourselves, how to develop ourselves. Kalau kita tahu macam mana nak bring up kita punya diri. InsyaAllah itu dalam latihan yang kita buat. Sebagai hujung ni, sebelum saya pergi ni, anything we can share, we start with Piras dulu sebelum kita nak ending. Can you say something what you gain from this short talk? What else you expect? Anything, because saya tak tengok dalam Facebook. Apa permintaan tak sempat dah nak tengok apa yang komen. I ingat orang pun tak masuk, banyak orang keletihan. Ya, kita start with Sheikh Firas. Can you share what you gain tonight here? Wasting your time, very very not useful or what? Can you share what happened to you? Okay doktor, dalam sejam ni memang saya
even though the time is very short, tapi saya nampak macam banyak yang saya learn yang berkaitan dengan apa yang sosio emosi ni, berkaitan dengan pengurusan emosi kan. Kemudian yang berkaitan dengan very good tadi, yang satu lagi perkara yang saya dengar yang saya belajar itu ialah berkaitan dengan pembangunan the first thing, how the coach must transform themselves first before kita transform kepada apa coach kita kan. Okay, kemudian di situ juga coach sentiasa perlu develop. Kemudian saya tertarik dengan satu lagi yang doktor sebut tadi, macam even though seorang coach ni kita pun sometimes perlu cari mentor kan untuk kita nak develop dari diri kita. Then the last part yang berkaitan dengan doktor yang memberi penjelasan berkaitan dengan yang 5 perkara yang berkaitan dengan kita rujuk kepada powerful questions, itu pun saya rasa memang saya nampak satu idea yang baik doktor. Mungkin saya boleh dapat apply lagi efektif dalam sesi training nanti. Terima kasih doktor. Terima kasih. Okey, Puan Zubaidah, what the time this time? This time you are the one who are expert now. What happened to you in this session? Does it add value to you? Okay, thank you from doctor, and then also to my fellow friends. Actually, bila we learn, we make ourselves lower. Maksudnya kita kena turunkan sayap, because to get knowledge from a higher people is not to challenge them, I think, but is to lower our wing so that we can get more. So in order to have more knowledge or more experience, of course we cannot get experience because doctor been living longer than us, and doctor have in this line for many years, you know. And then but we can get the knowledge from him. So I think the only way is to be close with him and to get more information that we try to absorb. So that we get the aura from him. That's a very important point. That's what I want to share actually from tadi nak cakap benda ni sebenarnya. Okay, thank you. Thank you. I hope you baca yang saya hantar you dalam assignment tu. Very interesting, you baca. Okay. You get from there, you download, you print out, you baca. Very interesting. Okay, thank you. And very good explanation given by Firas dengan you. Thank you. Macam mana? Cik Razak, the last one from you. Okey dah. Ni walaupun sejam sebenarnya banyak perkara jugalah ya yang baru, yang diperbaharui dan sebagainya ya. Jadi terima kasih doktor. Maknanya yang kita bincang ini berkaitan dengan social emotional, saya kira satu perkara yang amat penting sebab kita berurusan dengan manusia ya. Kalau berurusan dengan alat, mungkin kita pada kita saja ya. Tapi bila kita seperti ini kita terlibat klien kita dan juga kita sendiri, maka adalah amat penting untuk kita memastikan, memantapkan lagi lah ya, dalam kita nak menggunakan memastikan social emosi kedua-dua ya, jadi berada dalam keadaan yang bersedia lah untuk kita untuk melaksanakan sesi tersebut. Jadi Allah ya, mungkin doktor akan kita fokus kepada e-coaching lah doktor, sebab sekarang dah banyak yang kita terpaksa gunakan ya. Dengan keadaan sekarang banyak menggunakan tidak lagi face to face ya, dengan menggunakan peranti-peranti dan sebagainya. InsyaAllah. Terima kasih. Memang keperluan tu e-coaching tu, silalah hubungi saya jika memerlukan Cik Firas. You can contact me kalau nak buat training dan sebagainya. Dan saya ucapkan terima kasih lah kepada Firas, Cik Abdul Razak dan Puan Zubaidah for sharing with you your experience, your thought, your ideas are very useful. I welcome to you, and those siapa yang mengikuti saya, minta lah Cik Abdul Razak, Firas dan Zubaidah tolong share this recording. Saya tahu orang tak banyak tak ikut, mungkin keletihan dan sebagainya. Please share as much possible so that other people also get some benefit from our short discussion. Sebab bukannya senang nak dapat 3 orang panel yang berpengalaman dalam suasana yang demikian ni. InsyaAllah saya akan buat lagi. Kalau boleh saya jemput lagi lah Cik Razak, Puan Zubaidah dan Firas to share me again.
Are you interested to join in Firas, Cik Razak dan Puan Zubaidah next time? InsyaAllah, insyaAllah. Ya, doktor. Definitely, yeah, we are interested. Okay, thank you, doktor. Thank you. Cikgu Razak, I hope you can make it next time also ya. Mudah-mudahan Cikgu Razak boleh share lagi. Okay, insyaAllah. Okay. Alright, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan juga kepada panel kita hari ini. Yang mana mengikuti ini, syabas, saya ucapkan syabas. Yang boleh luangkan masa mendengar celoteh kami selama sejam. Mudah-mudahan ada sikit tambahan nilai. Sebab saya ni manusia biasa, umpamakan debu-debu berterbangan. Tak ada nilai pun, manusia biasa. Ada special tu. Jadi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih lah. Dan all the best to you again. Kelemahan tu semua hak saya, kebenaran semua dari Allah. Okey, saya sudah lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Doctor. Thank you. Thank you very much, doktor.